Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam hormat dan selamat petang kepada semua yang masih lagi setia mengikuti kami secara langsung daripada Facebook Institut Darul Ihsan. Dan pastinya apabila kembali bersama saya, kita dalam rancangan Fakta dan Analisis. Dan hari ini kita dalam edisi yang kesekian kalinya dalam tempoh Perintah Kawalan Pergerakan, kita bersiaran langsung untuk membincangkan topik yang akan saya kongsikan sebentar nanti. Apapun tuan-tuan dan puan-puan yang sedang mengikuti kami secara langsung sekarang, baik di Facebook ataupun di YouTube Institut Darul Ihsan, boleh terus ikuti kami dan jangan lupa kongsikan secara langsung ini kepada rakan-rakan ataupun teman-teman, baik di Facebook ataupun boleh copy link dan kongsikan kepada rakan-rakan yang lain untuk menonton rancangan kita pada hari ini. Apa yang ingin kita bincangkan? Pastinya perkara-perkara yang penting, perkara-perkara yang mungkin boleh memberi manfaat atau maklumat kepada tuan-tuan dan puan-puan semua, insyaAllah. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, seperti sedia maklum, kita masih lagi dalam tempoh Perintah Kawalan Pergerakan untuk 3.0. Jadi untuk pesanan yang awal ini, saya mengajak untuk kepada penonton semua, tuan-tuan dan puan-puan untuk terus stay at home, duduk rumah, stay safe. Kita bersama-sama berusaha untuk mengekang penularan wabak COVID-19 ini, dan Institut Darul Ihsan mengambil pendirian untuk memberi maklumat secara online. Walaupun duduk di rumah, kita cuba salurkan maklumat, kita cuba salurkan informasi melalui atas talian dan hari ini melalui medan fakta analisis. Dan Alhamdulillah, hari ini untuk kesekian kalinya, 21 hari bulan Jun tahun 2021, kita bersiaran pada hari ini untuk membincangkan satu topik yang saya ingat dan saya ambil kira ianya adalah satu topik yang sangat penting kepada ahli-ahli akademik, kepada para-para penyelidik, iaitu satu topik yang berkaitan dengan Social Impact Assessment, SIA. Tajuk yang kita akan bincang adalah melihat bagaimana kepentingan dalam projek pembangunan SIA ni, betapa pentingnya, seberapa pentingnya ianya dalam projek pembangunan. Dan hari ini bersama dengan saya, teman sekerja saya akan bersama mengulas mengenai dengan tajuk Social Impact Assessment ini, iaitu Puan Azmarina Azman. Apa khabar Puan Azmarina, sihat? Alhamdulillah sihat, Anik. Sihat, Anik? Alhamdulillah sihat, lama kita tak jumpa. Sejak PKP ni, work from home ni, masing-masing di stesen kerja masing-masing. Namun hari ni diberi kesempatan untuk kita bertemu secara atas talian untuk kita berbincang mengenai topik yang saya ingat Puan Zemarana adalah ketua penyelidik untuk unit penyelidikan Institut Darul Ihsan, dan mungkin ada perkara yang ingin dibincangkan. Dan pastinya Puan Zemarana, kita bawakan seorang yang pakar lah. Kita setiap kali tajuk yang kita bincangkan dalam fakta analisis, kita akan membawa ahlinya untuk berbincang bersama kita, dan kita bawakan bersama Profesor Dr. Muhammad Syah Wahid Haji Osman yang merupakan Ketua Penyelidik MSR Inspire Professional Service. Apa khabar Prof? Sehat? Assalamualaikum. Alhamdulillah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Prof ada di mana Prof? Sudah pasti stesen di rumah lah. Stesen di rumah, Alhamdulillah. Ini kita di stesen kerja masing-masing, di rumah masing-masing. Okay Prof, mula-mula saya nampak Prof Syah Wahid muncul tadi seawal sebelum kita mulakan. Saya ingat Datuk Tamimi Serega tadi, rupanya Prof Syah Wahid rupa. Kacak, handsome bergaya orangnya. Tak apa, sebelum kita lanjutkan perbincangan, mungkin di awal ini pasti ramai yang tertanya-tanya, apakah yang dimaksudkan dengan Social Impact Assessment ini, apakah kepentingan dia dalam projek pembangunan, dan apakah ianya ada terkait dengan Sustainable Development Goal SDG. Dan di awal ini sebelum saya teruskan kepada Prof. Syawaid, mungkin Puan Azmariana terlebih dahulu untuk boleh berikan orang kata tu salam pengenalan lah untuk pemahaman berkenaan dengan Social Impact Assessment ini. Mungkin Puan Azmariana silakan di awal ini secara okay, asas. Okay Anip, terima kasih banyak. Okay, sebenarnya Anip, Social Impact Assessment ni, kalau dalam bahasa Melayu ni kita panggil penilaian impak sosial lah. Okay, dan sebenarnya SIA ni dia adalah merupakan salah satu sub-field atau sub-unit kepada Environmental Impact Assessment. Okay, sebenarnya SIA ni dia mula dikenali atau di-initiate di US, di Amerika dalam tahun 1970-an, dan ia menjadi popular di Malaysia pada sekitar tahun 2003. Okay, Nep, sebab kalau kita lihat dalam dasar negara, dalam model ekonomi baru, dia ada menyebutkan tiga elemen ya, kemampanan, di mana
antara tiga tu adalah ekonomi berpendapatan tinggi, kemanfaatan alam sekitar dan inklusiviti sosial. So, bila kita melihat kepada model ekonomi baru ni, dia menekankan juga kepada inklusiviti sosial tu lah. Inklusiviti sosial tu ni maksudnya setiap mana pembangunan yang kita jalankan di urban ataupun rural mesti melibatkan komuniti. Sebab komuniti ni merupakan satu elemen yang penting dalam pembangunan. Kita tak boleh kata kita membuat satu-satu pembangunan atau projek pembangunan dengan menidakkan hak-hak komuniti setempat tu. So untuk mencapai kepada satu orang kata pembangunan yang mampan, maka social impact assessment ni adalah salah satu elemen yang penting dalam pembangunan bila kita nak mula-mulakan satu projek tu lah. So, kita ingin menuju kepada agenda 2030 di mana itu sustainable development goal kan. So pentingnya inclusivity ni. So untuk kita lebih tahu lagi, kita sebut SIA itu antara orang kata masyarakat lebih faham lah bila kita sebut SIA tu. So saya nak bertanya pada Prof lah. Prof lebih pakar dalam SIA ni. So Prof, boleh Prof terangkan sikit tak apa sebenarnya yang dimaksudkan dengan SIA? Apa orang kata kepentingan dia? Apa keperluan dia tu Prof? Okay, silakan Prof. Okay, Assalamualaikum. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammad. Terlebih dahulu saya ingin menyatakan terima kasihlah of course kepada IDE kerana menjemput saya, memberikan saya peluang sebagai wakil Exco untuk Malaysian Association of Social Impact Assessment. Kita menyampaikan salamlah kepada rakan-rakan IDE bahawa dan bahawa kami sebenarnya ingin menyebarkanlah the message about kepentingan SIE ini dalam pembangunan ekonomi especially bagi projek-projek yang melibatkan kawasan-kawasan sensitif pada alam sekitar, sensitif kepada manusia, sensitif kepada alam secara umum ya. Jadi okay, basically seperti Ah sudah cakap tadi, pada peringkat awal dahulu bila kita buat kajian berkaitan dengan sosial, dia lebih kepada kajian berkenaan dengan sosioekonomi, impact sosial. Dulu kita panggil socio-economic analysis. Kita tak bincang sangat pasal impact lagi masa tu. Lepas tu baru dah keluar socio-economic analysis. Impactnya dan ini dipropori oleh seperti As kata tadi, oleh kerana wujudnya keperluan membuat environmental impact assessment yang ini di bawah jagaan Jabatan Alam Sekitar lah. Dan ketika itu komponen socio-economic impact analysis ni, pada itu dia tak panggil SIE lagi, baru socio a small section in the EIA report, dalam laporan EIA. Dan tetapi there is a sister to the social economic analysis, dipanggil economic valuation of significant impacts. Dia dua lah, kadang-kadang bergantung kepada situasi projek tadi itu. Kalau projek itu melibatkan kawasan sensitif alam sekitar ataupun sensitif kepada manusia umpamanya, maka ditambah apart from the socio-economic analysis, ditambah pula dengan untuk memberikan nilai ringgit kesan impact alam sekitar tadi itu kepada masyarakat. Jadi maknanya bukan hanya kita dapat maklumat-maklumat dari segi perception sama ada penghuni happy ke puas hati ke tidak puas hati dengan projek, tetapi jika dia memberi kesan yang signifikan, berapa nilai agaknya kerugian masyarakat akan tampung. So dua perkara lah. Itu dipropori oleh Jabatan Alam Sekitar. Saya ingat sekarang dah hampir 30 tahun tu EIA kita dah diamalkan. Tetapi akhir-akhir ini, lebih kurang dalam 2017-2018, Jabatan JPPD ya, Bandar dan Desa, now kita panggil Plan Malaysia, mempelopori a stand-alone social impact assessment, pelaporan social impact assessment stand-alone. Jadi
seolah-olah macam satu lagi EIA reporting. Tetapi ini khusus hanya untuk social impact. Dan daripada situ bermulalah social impact assessment diperlukan untuk sesetengah projek. Okay. Dan nanti kita akan bincanglah kan. Afterwards when we talk about screening, kita kata ya. Apakah projek-projek yang memerlukan social impact assessment. Jadi mulai 2018, there is a stand-alone social impact assessment yang perlu dilaporkan kepada Plan Malaysia. Dulu kita panggil JPPD, Jabatan Perbandaran dan Desa. Okay. JPPD, Bandar dan Desa gitulah. Yeah. Okay, so that is what social impact is possible. Maknanya, sekarang ni bila ada projek yang dianggap penting dan mungkin memberi kesan kepada sosial, maka diperlukan SIR report ni. Dan ini bermakna kita kena klasifikasikan apakah impact-impact sosial ini. Itulah. Okay, maybe pada peringkat permulaan, itulah agaknya sejibis untuk saya menyatakan bahawa there is a need for social impact assessment disebabkan oleh situasi pembangunan yang sekarang pesat ni. Peringkat awal, okay. Itulah. Okay, Prof. Prof dah menceritakan secara asas mengenai dengan SIA ini dan sebagainya. Dan kalau boleh Prof kongsikan pengalaman Prof sendiri terlibat dengan socio-economic impact analysis dan SIA ini sendiri, saya pasti Prof punya pengalaman yang panjang, Prof ada pengalaman yang cukup luas, mungkin Prof boleh kongsikan pengalaman Prof sendirilah. Ya. Ini yang saya rasa sebagai orang yang yang dah pencen tapi masih berkecimpung, kita rasa it's nice to share lah dengan generasi-generasi Anif, generasi us ni. Younger generations very excited, very masih lagi gairah untuk melaksanakan penyelidikan. One thing saya realise dalam dunia akademik, berkhidmat di UPM, di Fakulti Ekonomi dan Pengurusan, sekarang dipanggil Sekolah Pengurusan, yang agak menariknya adalah it always pays to do research. Itulah saya dapatilah sebagai pengalaman yang sangat berharga. Apabila saya join the academics, setelah berkhidmat dengan pihak swasta for a year di Pahang, melibatkan hutan. Okay. So lepas tu bila saya khidmat dengan universiti, saya realise universiti is perfect for me. Why? Universiti sebenarnya memberikan kita ataupun macam idea pun tempat yang mana dibenarkan kita membuat penyelidikan. Dan penyelidikan ni sangat bermakna sebab dia menguji kemampuan kita to work hard and try to understand the world, try to understand economic, try to understand social, try to understand the environment. Dan jadi bermula daripada situlah maka tergerak hati kita spend a lot of time in the field. Berbeza dengan mereka yang buat penyelidikan berdasarkan kepada lab, tu lain sikit sebab dia tidak berpijak di dunia nyata. Tapi when you do field work, you are interacting with society, with alam sekitar, you know the real world, the real meaning of living. Okay, jadi bermula daripada situ saya banyak terlibatlah dalam field work research. Of course my main interest has always been the environment, natural resources, sumber alam and so on. Tetapi over time, just to know how important ecology is in terms of economics, kepakaran saya lebih kepada memberi nilai ringgit kepada sumber alam, kepada nature, you know. Jadi the issue ya, tapi tak cukup lah kalau kita hanya tahu nilai sesuatu nature tadi tu, tapi kalau tak dikaitkan dengan pembangunan, syarikat-syarikat yang membuat EIA reporting, there is a section seperti saya kata tadi tu, social impact, social economic analysis dan juga economic evaluation or significant impact. Maka saya dijemput dan saya dapati bahawa kepakaran saya diperlukan oleh industri.
dan diperlukan untuk pemajuan ekonomi negara. Sungguh menarik, sungguh memuaskan hati kita apabila kita ni membuat satu perkara, research kita tu dinilai oleh industri, oleh society, oleh the economy. Okay. Daripada situlah mula-mula saya berkhidmat sebagai konsultasi, dan yang seronoknya di universiti dan juga mungkin di IDEA, doing consultation work is a work, is bukan orang kata side work, bukan. Memang itulah diutamakan oleh universiti. Universiti mahukan kita di samping buat research, pastikan research tadi itu touch base dengan society supaya society boleh memanfaatkan hasil kajian kita. Jadi penglibatan saya dalam EIA membantu saya lah dalam consultation work tadi itu. Selepas itu datang era SIA, Plan Malaysia, dia memberikan saya satu lagi avenue untuk mengembangkan peluang untuk saya berkhidmat membantu pembangunan negara, okay? SIA. Jadi that's how it all started. Dan alhamdulillah setakat ini masih lagi aktif dan ada jemput pun us untuk sama-sama buat kajian di Bidor, ya. Okay, jadi that's the beginning. Mungkin from that, maybe kita lepas ni boleh bincang lagi lanjut lah, bergantung kepada apa yang Anif nak tanya, ya. Oh, okay. Terima kasih, Prof. Okay, Prof. Seterusnya kan, macam saya sendiri sebagai penyelidik, kan, kita memang akan terlibat dengan, bila kita buat research tu, of course kita ada apa, selepas hasil kajian tu kita akan menjalankan, kita akan buat laporan lah. Mungkin Prof boleh share daripada pengalaman Prof macam mana nak menyediakan laporan SIA. Adakah ia berbeza dengan laporan EIA ataupun dia adalah pelengkap kepada EIA? So macam mana sebenarnya? Apa bezanya penyediaan laporan SIA berbanding dengan laporan-laporan penyelidikan yang lain? Okay. Okay, yang menarik dengan yes. Okay, yang menarik bila kita melaksanakan a stand alone SIA report, ya. Yeah, kita bukan bebas untuk buat seperti kita buat research kat universiti lah. Okay. Kita bila buat research tu, kita tertakluk kepada format dan proses menyediakan laporan SIA seperti disediakan oleh manual SIA yang dikeluarkan oleh Plan Malaysia. Sekarang ni is on dah ada second edition 2018. Dan kini sedang diusahakan untuk mengeluarkan the next edition. Maknanya setelah 2 tahun, 3 tahun penggunaan manual yang kedua tadi tu, now they want to revise it and make it more complete, okay? Dan so kita menunggulah hasil perubahan-perubahan nanti yang perlu dibuat. Okay, how do you undertake a social impact assessment? Itu soalannya, eh. Kalau kita lihat, next slide please. Okay, yang penting kita kena tahu adalah bila kita hendak cakap pasal social impact, kita kena faham dulu apa yang dimaksudkan dengan impact tadi tu, ya. Eh. Dan impact tadi tu ada yang tangible, ada yang intangible, defy, okay? Tetapi in the minds of society, masyarakat yang menerima kesan, akan menerima kesan daripada satu projek tadi tu, dia dah ada satu perception, satu tanggapan bahawa mereka akan menerima impact, akan berlaku perubahan dalam cara hidup mereka akibat daripada projek baru tadi itu. Jadi benda ni yang nak dicongkil dalam SIA reporting. Kita nak tahu sebelum projek itu dilaksanakan, what would be the potential impact yang society akan terima. Okay? Dan impact ini bukan hanya impact sekali. Kita kena ingat there will be cumulative impact. Bila satu projek dilaksanakan, that will be impact. But that impact will be added upon impacts projek-projek lain yang dilaksanakan. Itu dipanggil cumulative impact. Jadi impact tu akan bertambah-bertambah selagi banyaknya projek pembangunan dilaksanakan. Jadi dalam membuat SIA, kita kena ambil maklum yang perkara itulah.
Dan impact kita harus faham, bukan hanya negatif, it can also be positive together. Okay, next slide please. Okay, dan definisi impact intangible, saya dah kata tadi itu, kadang-kadang susah nak quantify, tetapi society boleh rasa, dah ada satu tanggapan, ada tu. Dan benda ni akan mewujudkan satu kerisauan, stres. Dan ini pun sebenarnya impact yang tidak kita mahu kita ada dalam sesuatu projek pembangunan lah. Next. Tadi As ada tanya, arti next lah. Ya, ini yang penting ni slide ni. The process untuk melaksanakan impact, kajian impact sosial. Ya. Sebenarnya dia ada enam peringkat lah ya. Kalau kita lihat di sini, kalau lihat dalam jadual tadi ni, dia ada warna kuning, warna hijau, warna biru. Okay. Dan kalau kita lihat kolom pertama, dia ada ditulis tu peringkat. Peringkat maknanya, basically, in a social impact assessment, dia ada tiga peringkat. Peringkat pertama yang melibatkan perunding-perunding, macam saya, macam As, macam Anif adalah peringkat yang pertama ni, penyediaan laporan SIA yang warna biru. Okay. Setelah projek nanti SIA ni, reporting ni diterima oleh panel SIA di Plan Malaysia, next is there will be a pemantauan ke atas the SIA reporting tadi tu. Dia akan monitor sama ada bila projek ni dilaksanakan tadi, betul ke kesan-kesan tadi tu dapat dikekang, dapat dikawal. Okay? Dan yang ketiga, warna hijau, dipanggil peringkat penilaian dan pengauditan. There'll be another party that akan audit. Betul ke projek dilaksanakan mengikut SOP? Betul ke pemantauan dah dibuat? Betul ke projek tidak memberikan impact seperti apa yang hendak diharapkan? For the purpose kita ni, we are the consultant. Kita bukan daripada pihak pemantauan. Pemantauan biasanya Plan Malaysia, jabatan-jabatan kerajaan and so on. Bagi peringkat kita, we are more interested in the penyediaan laporan SIA tadi tu. Okay. Dan dia melibatkan enam proses, enam steps. Okay. Step pertama dipanggil screening. Kedua dipanggil scoping ataupun pembidangan. Ketiga, kita turun padang. Kajian penentuan data asas. Okay, baseline study. Ah, di sinilah yang interesting ni. We get to meet the people, get to understand their issues. Once the data are collected, then kita mula membuat jangkaan dan penilaian, okay, ke atas impact dari itu. Adalah dia punya pengiraan statistik yang perlu dibuat. Kita akan mengkategorikan dia punya level of dari itu, of impact dari itu, maka dan kita decide perlu mitigation ke tidak. Kalau perlu, kita senaraikan. Lepas tu kita akan masukkan dalam satu plan pengurusan impak sosial, okay, ataupun dipanggil social impact management plan. It's a matrix dan di situ akan dijadikan sebagai asas untuk memegang projek proponen untuk ikut. You kata you nak pantau projek bahagian ini, kesan ini, okay. Ini you nak buat, okay. Kita akan check ada KPI dia. Betul ke you laksanakan apa, seperti apa yang disebut dalam SIA reporting. Okay. So in general, that's the steps involved lah ya. Kalau ada soalan tambahan boleh, lepas ni nanti saya akan ceritalah satu persatu the steps involved. Okay, for the time being. Yeah. Okay. Biasanya Prof, yang penilaian dan audit tu dijalankan oleh siapa? Kira siapa yang akan menilai dan audit setiap projek tu? Adakah daripada klien ataupun siapa? Okay, itu peringkat yang ketiga seperti saya kata tadi. Yang kedua, the monitoring is done by the government agencies and so on. Dan juga there's a committee on it. Ketiga, normally, kalau dalam EIA, dia ada satu consultant yang akan dilantik to do the pengauditan, okay? This consultant is independent dan dia akan melaporkan hasil dapatan
daripada pengauditan tadi itu kepada Jabatan Alam Sekitar. Okay? Tapi harus diingat, the EIA proses dah hampir 30 tahun. Dia dah full cycle lah. SIA ni masih baru lagi, 2018, sekarang baru tahun ketiga. At the moment, proses pengauditan tadi itu belum dilaksanakan. Sebab kalau kita nak kira pun, bilangan SIA report yang dah diluluskan, saya ingat saya boleh kira, mungkin tak sampai 20 agaknya, yang fully dah diterima. Okay? Banyak lagi report SIA dalam proses, baru bentang pertama, akan menerima banyak dipanggil revisions need to be done. Okay? So, actual report yang dah diterima mungkin tak banyak lagi. Okay? So, it takes time for the pengauditan proses to proceed lah. Yeah. Dan ini nanti akan dibincangkan dalam revision yang ketiga nanti. Yeah. Okay, yes, next. Next slide. Next slide pun boleh. Yeah. Now we let's talk about normally what's inside the report. Dalam report SIA tu ada apa? Biasanya dalam report SIA tu akan ada chapter 1 lah. So, dalam chapter 1 dia akan tanya statement of needs tadi tu. Yang nak buat projek ni sebelum kita nilaikan the social impact, apa sebab perlu ada projek ni? Tu dia panggil tadi tu. So dalam report ni, the consultant need to prepare the expected contribution of the project. Sebenarnya projek yang nak dibuat sangat ni, dia sebenarnya banyak faedah. Dia akan cerita faedah kepada employment creation, faedah kepada peningkatan GDP, gross domestic product, faedah kepada penggunaan sumber daripada bahan mentah menjadikan dia bahan akhir yang diguna consumer products. So all these things will be explained in this expected contribution to the economy dan beri sumbangan tax kepada kerajaan tempatan, kepada kerajaan negeri and so on so on lah. That is done in the statement of needs punya ni lah, okay. Dan lepas tu akan dibentang lah what are the apa di project kedua lah. The project description about the project, how is it done, dia dalam master plan ni macam mana and so on lah. Okay, so this is important. The first two chapters is important in the context dia memberikan project tadi itu dalam situasi di mana penilai boleh faham what the project is all about and how it's going to contribute to the economy of the state or ataupun economy kepada negara. How is it going to contribute to society and so on and so on. So itu jalan peringkat awal lah. These are all peringkat awal ni biasanya the sweet things that the project proponent nak sampaikan kepada kerajaan, kepada masyarakat, kepada NGO yang akan menilai and so on lah. Okay. Alright. Okay. And then selepas itu dah ada master plan semua. Another important component adalah, can you check the next slide please? Yang ini ni. Sesuatu projek tadi tu, in order for it to get endorsement from the government, the report must show that the project pembangunan yang nak dilaksanakan tadi ni, dia conform kepada beberapa perancangan pembangunan negara. Ini termasuklah kalau macam sekarang rancangan Malaysia ke-11 ke ataupun dah masuk 12, saya pun dah ni dah, okay. So we have to check this project masuk kat mana dalam rancangan Malaysia kita, okay. Is it in line with government punya aspiration ke tidak? Dan dia kena check, is it in line or not with umpamanya projek tadi itu, it will form under strategy mana, okay. For example, improving labor market efficiency, katakan. Ataupun the project is expected to increase the level of skills of the local people ke, okay? Ataupun project itu akan membantu untuk memproses lanjut bahan mentah. Okay, jadi supaya kita tak export labor. Maksud dia apa? Kita hanya export bahan mentah,
nanti negara ketiga yang akan proses export balik kat kita, you know. Sedangkan kita sendiri boleh proses lanjut bahan mentah hati itu. So all those things will form under the ni lah perancangan rancangan Malaysia kita. And then kita kena dalam social impact ni dia akan check does it fall into the third national physical plan or not, NPP 3. Because plan Malaysia is tanggungjawab dia, di antara perancangan dia akan check is the physical plan of the nation. Jadi plan Malaysia being the secretariat, dia sangat beri perhatian kepada the national physical plan. Okay? Umpamanya dynamic development in towns and rural areas ke, does it promote balanced urban growth? Are we building inclusive and livable communities seperti Asia kat tadi? And so on lah. Okay? Wujud ke community participation and collaboration and so on, so on. Selepas itu, we have to also check whether the project resource policy. Umpamanya katalah projek ni nak buat kilang kertas ke, nak buat kilang plywood ke, does it fall under national forest policy or not? Itu kalau bidang perhutanan lah. Kalau dia melibatkan ke perlombongan, dia kena check pula dia punya national mining ataupun punya policy, water policy and so on and so on. So macam-macam lah, okay? And then for the purpose of perancangan, especially the plan Malaysia, they are very interested in the state structural plan, rancangan struktur negeri, rancangan tempatan daerah. The project must fall in place in accordance to the RTD dengan structural plan itu. Dekat sini yang mana normally dalam pasukan SIA itu kita nak perancangan negara, negeri, daerah. Okay, kalau tidak nanti dia hanya tahu buat research tapi tak boleh link dengan the way the economy works in the country and in the state. Okay, so once you confirm, maka memudah caralah untuk kita go to the next process of membuat penilaian impact sosial kita tadi tu. Okay, saya dah kata tadi kan, proses penilaian impact sosial tu dia ada 6 langkah. Okay, langkah pertama is what we call screening. Okay, ataupun saringan. Okay, saringan ni maksudnya apa? Sebab impact sosial ni dia kalau ikut plan Malaysia manual yang kedua tadi tu 2018, dia telah kategorikan kepada 3 SIA kategori. Kategori 1 B kurungan 1 dan kurungan 2 Akta 172. The details a planner would know, okay? Dan SIA kategori 2 pula dia falls under subsection 22-2A Akta 172. Kategori 3 pula pembangunan yang mempunyai impak sosial ketara yang ditentukan oleh pihak berkuasa negeri ataupun pihak berkuasa tempatan. Basically you're talking about majlis perbandaran dan juga you're talking about what happens at the state lah, okay? Plan Malaysia and so on and so on, okay? So daripada 3 kategori tadi tu, contohnya kalau it falls under kategori 1, ini melibatkan projek-projek yang bukan hanya perlu buat SIA, you perlu juga mendapat nasihat MPFN, okay? Ini majlis fizikal negara, okay? Perancangan fizikal negara bagi projek-projek umpamanya jabatan dan agensi kerajaan, persekutuan dan negeri yang melibatkan satu projek apa? Projek pembangunan pinggir laut. Sekarang ni banyak buat reclamation yang projek kan? Saya pun ada terlibat satu dua tu. Dan ini falls under kategori 1. Dan juga projek-projek yang melibatkan infrastruktur utama, jalan raya, main trunk road, plus ke, apa-apa, this kind. Ataupun buat a new harbour.
a new harbour, kena ada. Itu falls under kategori 1. Kategori 2, ini melibatkan projek-projek pembangunan perbandaran baru bagi penduduk yang melebihi 10,000 atau akan menjadi satu kawasan yang lebih daripada 100 hektar atau kedua-duanya. Ataupun melibatkan pembangunan infrastruktur utama, pembangunan di puncak ataupun lering bukit. Falls under section kategori 2. Dan yang kategori 3 ni yang lain-lain, yang mana pihak berkuasa tempatan rasa penting. Okay. So, this is important sebab SIA kategori 1 dan 2, pembentangannya, pelaporannya akan dibuat di Plan Malaysia Headquarters, Putrajaya. Tapi kategori 3 tadi itu akan dibuat di Plan Malaysia Negeri-Negeri. Itu yang harus ditahulah. Sebab these different levels of SIE juga akan menentukan how much effort would be needed in order to undertake the SIE process. Okay. Okay, so dia ada banyaklah screening tadi tu. Jadi saya would not want to go to details. Saya takut nanti you may ask later lah kalau ada. Yeah. Now the next thing is, kita akan tanya, important is the scoping tadi tu. Ni yang scoping sangat penting. This is the actual fieldwork dah mulalah. Okay. So the consultant, dia ada 3 perkara yang dia kena buat masa scoping ni. Perkara pertama, dia punya tugas adalah kena sebelum turun padang tadi tu, kena kenal pasti apakah bidang-bidang isu yang perlu ditangani. You have to know first. Tak boleh turun padang terus nak buat research, survey, tak boleh. Sebelum survey, you kena understand the what you think are the important issues supaya your questionnaire tadi tu is in line. Macam pre-testing and so on lah, in a way, okay? Lepas tu, you kena identify pula siapa sebenarnya pihak berkepentingan ni. Who will be affected by the project? Dah kena mula identify at this stage, okay? Community kalau macam tadi yang ketika kata penambakan laut tadi tu. Obviously, di samping orang yang tinggal di tepi laut, perumahan-perumahan yang di tepi laut tadi tu, mereka akan pening kepala lah. Sebab apa? Dulu kita beli rumah prime area, tepi laut, mendapat sea breeze and so on, melihat laut. Sekarang datang penambakan, maknanya akan ada projek baru akan menutup sea view dah. So, mereka are very concerned. And more concerned will be the fisherman. Dan fisherman tak semestinya tinggal kat situ. Dia mungkin tinggal jauh, tapi akan guna tempat yang akan ditambahkan dari itu. So, we must identify the stakeholder yang akan menerima kesan dari itu. That is part of the scoping exercise. Dan lepas tu, bawah ketiga, then is the methodology section lah. The actual fieldwork. And developing the questionnaire, going and then buat focus group discussion, buat public dialogue dengan community yang akan menerima kesan and so on. So that is what we call process of scoping lah. And dalam mengenal pastikan isu tadi tu, scoping tadi, kita kena identify the issue lah. Adakah isu impact physical? Kalau macam fisherman tadi tu, physical lah. Sebab dulu kawasan tempat ditangkap ikan, sekarang ni kawasan tu dah ditambak. So, physically they are affected. Kawasan tu dah tak ada dah. Okay? So, there might be a decline in the quality of the fishery habitat tadi, kawasan kat situ. Dah tak ada. Okay? Ataupun mungkin kesan sosial. Kalau kesan sosial ni dalam proses membangunkan projek tadi tu, mungkin ada pekerja-pekerja yang diambil sama ada daripada luar negara ataupun pekerja-pekerja yang bukan setempat. Jadi ini akan create a change in the social structure. Ini mengganggu-gugat juga orang tempatan. Dia rasa tak selesa ni. Kenapa ramai sebab orang luar? Contoh, okay? So, ketidakselesaan pun akan yang dikira. Mungkin kesan ekonomi. New job being created. Ataupun nampak banyak kerja. Dijanjikan banyak kerja. Tetapi kerja tu tak dapat kepada orang tempatan. Dapat dari pihak luar. That's a concern. Kesan kepada alam sekitar. Bila ditambak laut tadi tu, ada mangrove, ada tempat ni, dah tak ada dah. Mangrove pun rosak. So alam sekitar dah terganggu. Okay?
Jadi di antara all these element, maka kita kena tahulah apakah penyebab-penyebabnya, apakah akan jadi akibatnya. So this is part of the process dalam menentu pemboleh ubah impact sosial lah. Okay. Dan kalau kita lihat dia banyak detail lah, you know. So there's a big process and for each of the impact tadi tu akan dipecah-pecahkan dia punya kesan secara terperinci, okay. Dan mungkin nanti saya boleh bagi contoh lah ya. Katalah kesannya kepada impact demografi. Demografi maknanya there'll be some changes to the people at the area concern. Sebab katalah kawasan tambakan untuk buat high rise building. Now all of a sudden, kalau dulu kawasan kampung tradisional dah jadi satu bandar baru. So this is a totally demographic impact change, okay? Dan kita akan bimbang pekerja yang keluar datang, mungkin ada jenayah, mungkin ada kesan keselamatan, apart from the pertumbuhan sosio ekonomi, okay? Mungkin kertas kesan kepada community dan institusi, akan ada persepsi risiko oleh community di atas penghijrahan dan pengangguran akan wujud, katakan. Ataupun wujud konflik antara komuniti tempatan dengan pendatang baru. Nah, ini mungkin berlaku, okay? And so on. Ataupun faktor kesihatan. Bila banyak projek-projek baru ni, dalam proses membangunkan satu projek, akan banyak berlaku takungan-takungan air, tin ke apa tu. Ini akan, nyamuk akan ni. This is real problem, bukan dibuat-buat. Real, okay? Jadi faktor kesihatan. Ataupun bila buat projek tadi tu, dia akan mengeluarkan kesan sampingan yang menyebabkan ground water kita akan keracunan, katakan, okay? And so on. Jadi all these element kena diambil kira. Dan most important, orang tempatan akan terasa akan berlaku nilai-nilai kebudayaan dan community yang akan berubah. So all these element is part of social punya needs lah, ya. Yeah? So jadi pemulabah proses perubahan sosial tu banyaklah, ya. Seperti saya bincang tadi, ya. So saya ingat so that's what we call the process of scoping. Lepas tu nanti then only we have to talk about going down to the ground lah, collecting data, survey and so on lah. Okay Prof, jadi, boleh saya mencari sekejap? Kita stop dulu, celah tu lho, okay. Please. Okay Prof, yeah. Saya lihat dari beberapa impak-impak yang telah Prof kongsikan. Adakah dia mempunyai level ataupun tahap impak yang ditinggalkan? Mungkin kalau sekian-sekian perbuatan, ini impaknya berskala rendah, ataupun impak dia sederhana, impak dia tinggi, ataupun ada level impak lah kan? Kalau dan kalau kata impak itu tinggi, adakah ia akan memberi kesan kepada suatu projek itu dibatalkan ke, dicari jalan keluar lain ke? Untuk pemastian, kenal pasti level impak tu dan apa tindakan daripada level-level impak ni kepada projek. Yeah, interesting. Yeah. Okay, saya faham. Okay, dia sepatutnya sebelum kita cakap pasal impak tadi tu, sebelum kita survey, kita kena tentukan zone of influence dulu tu. Jadi, okay. Tapi let us go, just go one more step. Kalau tu ada tadi dalam pemetaan saya tunjuk. Can you go down the slide? Ada tunjuk peta-peta sikit tadi tu. If you can go down further. Okay, contoh. Okay. So, it's very important, seperti kata tadi, kita kena identify siapa yang akan menerima kesan ni. That's what we call zone of influence. Kalau dalam EIA proses, dia pilihlah 5 km radius daripada tapak projek tadi tu. Dalam SIA, kita lebih lebih luas lah dia punya pemandangan. Bukan hanya berdasarkan radius, dia berdasarkan kepada how widespread the impact will be. Kadang-kadang kalau projek tu kat huluan, maka 5 km tak cukup. It has to be all along the river downstream, katakan. So dia bukan hanya a simple like that lah. So zone of influence is one of the major issue yang si consultant tadi akan terima soalan-soalan nanti semasa penilaian. Okay, contohlah, okay. Okay, now I want to go to the question yang you tanya. Very interesting. Now kita dah develop the questionnaire. Dalam questionnaire tu, kita akan tanya, kita dah, based on our scoping, kita dah tahu apa project, apa impact yang penting-penting tadi tu.
So kita dah listkan dalam kita punya soal selidik. Lepas tu kita akan tanya. Dia ada dua perkara yang kita akan tanya kepada masyarakat setempat. Pertama kita nak tanya how severe agaknya impact ini pada persepsi penduduk. Kedua, kita nak tanya how probable benda ni akan berlaku. The probability of occurrence. Okay. Ini kita akan tanya kepada masyarakat tempatan. Dan once we get this information during our survey, kita akan kalikan the probability of occurrence tadi itu with a scale of 1 to 4 dengan dikalikan dengan the severity of the impact tadi itu in the minds of the community. Bila kita kali, maksimum dia akan jadi 4 kali 4 lah, 16. That one is very very high punya level. Nanti saya akan beritahu awak, kita semua, bila kita dah kali tadi itu, kita akan dapat apa kita panggil significance score tadi itu. And this significance score, kalau dia antara 12 hingga ke 16, maknanya apa? Sama ada the severity of impact is 4, and then the probability of occurrence is 3, maknanya tinggi. Bila dikali dapat 12. Ataupun 4 dengan 4 dapat 16. So it's between 12 to 16. If you have that as the scoring setelah dikalikan dua faktor tadi tu, maka dia akan dapat satu tanda merah akan keluar in your scoring. Ini bermakna impactnya sangat tinggi dan dia punya priority concern pun tinggi. Dan mungkin rumusan just for that variable ya. Ini belum overall lagi. Just for that variable, mungkin akan dicadangkan the project should not proceed. Ataupun kalau nak proceed, you must do a lot of the project proponent, kena jumpa dengan the project, the community, bagi penerangan lanjut, bagi assurance, bagi pampasan, whatever. Sehinggalah the community rasa, okay, make sense, kita dah faham sekarang. Then mungkin baru dipertimbangkan nak tandakan projek. Itu ada highest level lah. Lepas tu dia ada level between, if I'm not mistaken, lepas tu 8 hingga 12 is high, tetapi projek boleh proceed dengan syarat mitigation measures dicadangkan. Lepas tu kalau peringkat paling bawah, warna hijau. Hijau ni tak ada impact. Society is very happy. In fact, dia enhance pula the environment. Society pula dapat faedah daripada adanya projek tadi tu, dari segi dapat kerja, dapat better view, okay, bandar baru cantik semua and so on. Facilities meningkat ke and so on. So dia ada various level. Dah ada penarafan lah, okay, impact tadi tu. So ada itu kita kena buat. So Prof, ada juga kemungkinan yang projek tu tak boleh dijalan sekiranya apa community tak apa kita hasil daripada SIA tu tak apa memberansangkan, so ada kemungkinan lah projek tu tak dijalankan kan? Okay. This is very important that you understand. The role of SIA reporting is to come out with this projected impact, and then is to based on the scoring to nyatakan sama ada dia punya impact high, very high, priority level dia macam mana, proceed ke tak proceed, perlu ke tidak perlu mitigation. Remember, the SIA report is not a document untuk menentukan projek lulus ke tak lulus. No. SIA is just a document to provide information. Okay, supaya if the project menampakkan ada kesan-kesan yang agaknya besar, kena sediakan the various list of mitigation measures yang perlu diambil. Okay, termasuklah tadi bila dah merah sangat, okay, there's a need for negotiation, consultation dengan local community sehinggalah mereka faham dan mereka boleh menerima projek umpamanya, okay? Because sometimes banyak, ini remember, social impact dia bukan macam kajian sains yang kita ukur benda fizikal. This is all based on what is in the mind of the society. Kadang-kadang yang jadi merah tadi tu, impact social dia tinggi, dia punya scoring, sebabkan oleh salah faham dan tak cukup maklumat. Maknanya projek proponen tak turun padang secukupnya untuk memberi penerangan dan tidak memberi assurance bahawa
jangan bimbang, kita akan buat benda ni dan kita akan pastikan kita akan buat. Kita akan dipantau oleh badan tertentu, termasuk juga mungkin wakil daripada masyarakat tempatan. Itu di antara benda nanti kita akan cadang towards the end of the report. Okay? Yeah. Okay, right. Okay, Prof. Saya ada extended question sikit. Prof, saya tak pasti macam mungkin ni keluar sikit lah. Contohlah apabila scoring yang dibuat itu tidak memuaskan, tidak memerangsangkan dan kemudian memang daripada scoring itu memang secara asasnya projek di tempat tersebut tak boleh dijalankan. Okay, it's clear. Dan kemudian diteruskan juga, di akhirnya projek itu diteruskan juga tanpa mengambil kira skor yang merah itu dan akhirnya berlakulah beberapa perkara, contoh ada impak yang tak sepatutnya lah berlaku, mungkin ada runtuhan ke ataupun kesan banjir dan sebagainya kalau melibatkan projek pembangunan. Dan adakah projek laporan daripada SIA ni boleh dijadikan sebagai bahan bukti? Ha, dikeluar sikit lah bahan bukti untuk contoh kalau benda ni didakwa ke mahkamah ke untuk dibawa apa ni berhujah ke, boleh ke Prof? Dokumen okay. SIA. Okay, okay. This is very interesting question lah dan selalu dihadapi oleh various project proponent dan juga kepada the consultant dan juga kepada penilai-penilai ke atas reporting tadilah ya. Tapi sebelum saya jawab soalan Cik Ani tadi tu, biasalah sebagai moderator dia memang nak suruh kita bagi jawapan yes no yes no, tapi kita takkan nak jawab yes no kan, because the world is not as straightforward as that. Okay, you must understand the setting first. Okay. Okay, first and foremost, harus diingat, penilaian tadi itu adalah penilaian ke atas pelaporan. Bukan menentukan projek lulus ke atau lulus. Because that's the next step. Yeah. Benar, dah ditunjuk pun lah skala tadi itu. Because the report tadi itu, once SIA katakan lulus dengan syarat-syarat tertentu, mitigation measure tertentu, benda ni akan dibawa to the next step. Ke the MPFN lah. Sebab yang bertanggungjawab will be the next level lah. Majlis perancangan fizikal negara umpamanya. And so on. If it's needed for that level. Ataupun pihak berkuasa tempatan. Dia orang lebih tahu kawasan setempat untuk menilai nak beri lesen ke lulus ke tidak. The reporting is make people aware of the potential impact and what steps need to be taken. Okay? Okay. Tetapi ingat, kebanyakan hasil reporting ini berdasarkan kepada kita inclusive society, kita turun padang, kita jumpa masyarakat to get their feedback, okay? And many of it is based on perception, okay? Jadi, SIA akan dibantu oleh pelbagai report-report lain yang technical, yang real, yang lebih scientific dari segi pengukuran secara fizikal. Kalau kawasan tadi tu kawasan tambakan, melibatkan marine area, dia ada keperluan membuat FIA, Fishery Impact Assessment pula, okay? Ataupun kawasan tu melibatkan jalan raya, bandar and so on, kena buat Traffic Impact Assessment pula, sama ada traffic akan meningkat ke tidak. Lepas tu, more important, kena buat EIA, Environmental Impact Assessment. Ada kalau kawasan laut, kena buat MRTS, Marine Risk Traffic Assessment, dan pelbagai bagi, you know, kesan kepada dia punya drainage punya effect. So basically, SIA is just one of the document yang akan diambil kira oleh peringkat MPFN ke and so on to eventually come out with the giving the license to input provision process. Okay, so it is not a straightforward situation yang mana yang kita kata tadi tu, just because your SIA lulus, okay, everything dah okay. No, it's just one of the jigsaw puzzle. Okay, yep. Okay, okay, Prof. Silakan. So, menarik tadi Prof kata, tadi kau ada mention yang tak semua projek memerlukan SIA atau adakah semua projek sekarang memerlukan SIA punya report, Prof? Atau projek apa yang perlu dan projek apa tak mungkin? Itu saya kata tadi tu. Dia bergantunglah kategori 1, kategori 2, kategori 3.
Kategori satu is very clear. Reclamation kena. Kalau projek-projek infrastruktur yang macam jalan raya, big, dia ada level-level lah kan. Itu kena ada kategori one. And then ada kategori two. Kalau you nak buat a private infrastructure, you know, facilities, ada. And then kategori tiga, banyak will fall under kategori tiga sebab that's under PBT, pihak berkuasa tempatan. Because they know better, you know, what project should, ada risiko sosial ke tidak. Jadi kalau dia rasa ada, maka dia perlu dibuat SIA kategori tiga. Okay? Okay? So maknanya the list memang ada kepada pihak berkuasa tempatan, ada di plan Malaysia. So kalau if there's a project proponent nak buat satu project, they can verify lah dulu. You should, whether or not it falls under the need to do SIA. Okay, yeah. Okay, baik Prof. Sebenarnya Prof, sedar tak sedar, dekat sejam dah kita bercakap mengenai SIA ni. Saya bagi tahu Prof, secara jujur ni adalah kali pertama saya cuba memahami SIA ni secara detail dan agak ralik sebenarnya, kata orang tu kan. Melalaikan. Bukan melalaikan, dia macam khusyuk. Dia macam dah tak boleh nak buat benda lain dah. Banyak sebenarnya benda yang nak yang perlu kita tahu, yang perlu kita faham berkenaan dengan SIA ni Prof, tapi keterbatasan waktu tu Prof yang saya ingat kita tak boleh teruskan. Tapi Prof, mungkin tapi ini walau bagaimana ya, pun you need to give me a few more minutes. Kenapa? Ya Prof. Ya Prof. Kita belum habis lagi ni. Kita okay, baru sampai cadangan nak bagi mitigating measures, tapi the most important one kita miss. That's okay, the last stage. Okay. That last stage is penyediaan SIMP, the strategic okay, Prof. Silakan. Impact sambung terus. Management plan. Itu penting. Sebab dekat situlah macam ikat janji nanti antara project proponent dengan the various government agency supaya memastikan nanti bahawa project proponent terikat dengan dia janji nak mitigate against kesan A, kesan B. Apa yang dia kena buat. Dan ada KPI tadi tu. KPI you kena ikut. You tak boleh buat benda ni, tak boleh buat. Umpamanya, bekerja hanya waktu siang sampai pukul 5 petang ke, pukul 7 malam. You cannot work after that. So nanti akan ada pemantau tu pastikan no work at night, katakan, you know. So that is a matrix for that. Itu penting. Dan dia akan dicadangkan siapa pemantau. Okay, so that is the most important part of the SIA process. Okay Prof, saya memang ada soalan soalan terakhir yang nak ditanyakan kepada Prof. Tapi saya ingat Prof boleh teruskan kepada part yang paling penting itu sebelum saya ajukan soalan yang terakhir. Silakan Prof. Okay, so based on that tadi tu dipanggil SIMP ya. Normally dalam proses penilaian benda tu lah yang akan dilihat secara detail oleh pihak penilai. Dan lepas tu, to make sure that isu tadi tak ada salah faham dengan community, maka biasanya kita akan cadang tiga perkara. Satu, kita panggil pengwujudan the triple C. CCC, iaitu wujudkan community consultative committee. Jadi dalam tu ada project proponent, ada relevant, kalau macam melibatkan fisherman, kita ada LKIM, ada Department of Fishery, ada Persatuan Nelayan, ada wakil-wakilnya. So they sit together to discuss any grievances di antara masyarakat fisherman dengan project proponent. Kedua, mesti ada satu kind of a mechanism dipanggil conflict grievances management committee. Kalau ada benda yang kita rasa saya punya tangkapan berkurangan sekarang. So how do you want to find a mechanism nak ukur how much pampasan ke kalau perlu dibuat oleh pihak project proponent kepada pihak yang aggrieved, yang affected. Dan yang ketiga, yang paling penting, pengwujudan apa kita panggil di Impact Monitoring Committee. Biasanya akan dipengerusikan oleh Plan Malaysia Negeri ke ataupun kalau kategori tiga dipengerusikan oleh Majlis Perbandaran. Sebab dia orang akan monitor sebenarnya dilaksanakan tak the various KPI
various mitigating measures and so on, so on. So these three committees very important untuk memastikan impact tadi tu dapat dikawal. Okay, saya akan setakat tu dululah secara umum. You may call me again later dengan mana kita akan bagi real example lah. Okay. Next, yeah. Next, Prof. Saya ingat kita kena buat kuliah, Prof. Kita kena duduk dalam kelas, Prof. Kita tak boleh buat siaran langsung macam ni, Prof. Masa sangat terhad. Tapi untuk next, kita harapkan mungkin ada roundtable discussion ataupun yang lebih luas lagi. Sebab saya ingat bila saya duduk sejam, hampir sejam ini mendengar mengenai dengan SIA ni, social impact assessment ni, ia adalah satu perkara penting dan kita kena jelas dia bukannya setakat keperluan untuk projek-projek saja, tapi dia lebih beyond daripada tu. Boleh kata semua benda kena pakai, kena ada SIA. Even kalau kata bukanlah sekadar projek-projek besar, benda-benda kecil pun nak kena ada SIA juga supaya saya faham Encik Anir, betul. Sebab kalau di antarabangsa, kalau berdasar pada international financial, dia ada konsep equatorial principle. Sebelum dia bagi kita loan, dia nak pastikan SIA dah buat ke belum. Dan this bukan hanya terhad kepada projek pembangunan, any kind of activities, actually. Betul. Segala this jenis will be more important in the futures. Betul. Okay? Dan penting sebenarnya social impact dan perlu diperluaskan sehingga bukan daripada skala projek besar, hinggalah setiap individu pun perlu ada social impact supaya dalam keadaan dunia yang sangat laju sekarang ini, yang sangat tak hadapan, maklumat terlalu cepat dan perkara yang seperti ini sangat penting dan perlu diperhalusi dengan baik. Mungkin Prof, soalan saya yang terakhir, mungkinlah pengalaman Prof sendiri untuk menilai SIA sendiri, pengalaman Prof untuk menilai SIA di reject ataupun pernah bergaduh ke apa ke kan, pengalaman Prof sendiri menilai SIA ini dan mungkin pesan Prof yang terakhir kepada mereka di luar sana mungkin yang berminat macam mana nak menghalakan diri, menjuruskan diri betul, ke betul. SIA ini, Prof. Yes. Silakan Prof. Okey, bagus. Saya alhamdulillah saya di samping jadi SIA consultant, terkadang-kadang saya juga dijemput untuk mewakili Malaysian Association of Social Impact Assessment sebab dia punya barisan penilai laporan SIA di samping daripada wakil-wakil technical agency, ada tiga ini penting ni. Wakil daripada Malaysian Institute of Planners, wakil daripada Malaysian Social Impact Assessment dan seorang academics professor yang akan dijemput untuk membincang sama ada laporan ni boleh diterima ke tak boleh diterima. Sebagai consultant, memang tension lah, you know. Sebab here you are, you present your report. Kalau saya present report SEA dalam EIA, I'm not the main player, you know. Jadi saya harapkan the EIA consultant to talk and defend. Kita hanya subject specialist saja. Under SIA, you are the main person. Jadi memang tertekan sikit apabila orang komen kita punya project report, okay? But that's normal, okay? We have to accept pembaikan-pembaikan dicadangkan. Tetapi at the same time, sebagai penilai, banyak perkara lah kita lihat yang di antara kelemahan-kelemahan laporan yang kita terima. Di antaranya, peringkat awal dulu ramai orang tak faham adanya manual. Mereka ambil saja bahagian SEA dalam EIA untuk dibentang kepada Plan Malaysia. Maka outright reject lah. Sebab saya tak ikut the six steps in the SIA preparing process, okay? Dan juga tak dicadangkan wujudnya committee consultation tadi tu, mechanism untuk compensation ke tak ada, and so on. So banyak perkara lah. Jadi what we are trying to say is SIA just 3 tahun. It takes time to improve and make it better seperti mana the process EIA kita, okay? So tetapi yang penting sekali, in order to practice melaksanakan buat SIA reporting, at the moment yang digalakkan oleh Plan Malaysia adalah you must be a member of the mendapat certificate daripada MIP, Malaysian Institute of Planners. But in order to do that, you must be a planner lah. You have the degree in planning. Ataupun you must be a member of the Malaysian Association of Social Impact Assessment. Jadi, dan ini terbuka kepada semua untuk mohon menjadi ahli.
Especially if you attend kursus-kursus, macam mana nak melaksanakan SIA yang dibuat oleh Malaysian Association of Social Impact Assessment. So these are the two steps yang di antaranya yang perlu dibuatlah oleh future consultant yang nak melaksanakan SIA. So you need to be a member either one of these. Okay? And attend courses supaya bila you buat your report is up to date. Sebab kalau tidak, your report get rejected, you akan rasa tertekan lah. Yeah. Because as a professional, it's menekan jiwa kita bila projek kita ditolak. Okay? Itu dulu Cik Anif, Cik As, Ide, terima kasih kerana menjemput saya. InsyaAllah, we will share again in the future. Maybe in a more different light. Okay? Okay, Cik Anif, dekat tu ya. Yeah? Baik, terima kasih banyak Prof. Terima kasih. Saya sebelum memulanya siaran pada petang ni, saya bagi tahu kat kawan-kawan, saya tak tahu apa benda nak bincang petang ni, saya tak tahu SIA tu apa. Saya memang kosong untuk bersiaran langsung petang ni. Hanya tahu asas je lah, perkara asas. Saya tengok slide Prof sikit-sikit, tak faham. Tapi sejam ni saya dah clear SIA tu apa. Saya mungkin lepas ni saya akan masuk kelas SIA mungkin, dan itu adalah perkara yang menarik, dan ianya dah menjadi sebenarnya fardu kifayah, tanggungjawab sebenarnya kepada ramai orang di luar sana untuk membantu, sebenarnya untuk membantu community, untuk membantu negeri, membantu negara, pembangunan dan sebagainya. Dan ini adalah peranan yang perlu dimainkan oleh setiap orang, dan peranan yang perlu kita ambil kira. Kalau kita tak nak ambil apa, kalau kita tak boleh nak bantu, nak buat projek apa ke dan sebagainya, setidaknya kita kena ambil tahu tentang komuniti yang ada di sekeliling kita, kesan-kesan apa yang terjadi, dan kita tak tahu apa keadaan luar bandar untuk 10 tahun atau 20 tahun akan datang. Kita tak tahu bagaimana bentuk negara kita 10 atau 20 tahun akan datang. Semuanya perlu dirancang secara baik, perlu dirancang secara elok, dan perlu diambil maklum dan diambil peduli oleh kita semua. Mungkin Puan Marina ada kata-kata akhir? Terima kasih Anip. Terima kasih juga Prof. Saya rasa sangat menariklah. Setelah saya berkecimpung dalam apa kata dunia penyelidikan lebih kurang dalam 13-14 tahun ni, saya rasa bila ada SIA ni, sebab saya sebagai pembangunan komuniti punya pelajar kan, bila saya selalu turun ke lapangan, bila saya jumpa dengan responden tanya saya apa hasil kajian tu boleh berimpak pada mereka. So bila ada SIA dalam setiap pembangunan, projek-projek pembangunan, saya rasa ia satu usaha yang sangat baik dalam kita menuju kepada pembangunan yang mampan. So saya rasa kita tidak boleh berhenti kat sini Prof. InsyaAllah kita akan belajar lagi dengan Prof. Saya sendiri masih belajar dengan Prof. Hanif berkaitan dengan SIA ni. So saya rasa dia sangat menarik lah, InsyaAllah. Okey, baik. Terima kasih Puan Azmarina. Sekali lagi terima kasih kepada Prof. Syawahid. Terima kasih kepada mereka yang setia mengikuti kami daripada awal hingga ke akhir. Dan terus ikuti kami di Facebook Institut Raisan, dan ikuti kami juga di YouTube Institut Raisan, dan ikuti kami di Twitter Aedes Selangor untuk ketahui maklumat lanjut. Dan insyaAllah Institut Raisan akan terus bersiaran sepanjang minggu. Hari ini kita telah selesai fakta analisis pada hari Rabu. Boleh ikuti pada sebelah petang bersama dengan Yang Berhormat Tuan Haji Ismail Yusof dalam Sudut Pandang Tok Abah. Dan pada hari Jumaat, Cendol Pak Ia bersama Tuan Haji Yahya Syahri, dan insyaAllah hari Ahad akan terus juga kembali bersama dengan saya dalam Santai Ahad dan untuk sembang perkara-perkara relax. Dan itulah komitmen Institut Raisan untuk terus kita bersama-sama mengisi hari-hari kita sepanjang Perintah Kawalan Pergerakan yang ada duduk di rumah ini. Apapun, terima kasih banyak sekali lagi. Itu dia tadi perbincangan mengenai Social Impact Assessment. Bagaimana kepentingan dia dalam pembangunan negara. Dan kita akan kembali lagi dalam Fakta Analisis yang akan datang. Sekian saja daripada saya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi.